dan juga sistem kekebalan kita akan lagi jaga imuniti badan. Okey, saya hampir terlupa pasal fungsi vitamin D tadi. Saya bagi tahu sedikit saja di mana saya tunjuk bagi ini saja. Okey. Ini ada dasar dia. Okey. Tetapi apa fungsi sebenar vitamin D tadi ni? Vitamin D ni sebenarnya adalah prohormon pada 200 gen dalam badan kita ni. Sangat bagus. Okey, dia adalah katalis atau penggalak kepada metabolisme segalanya. Daripada otak ni dia ada setiap sel-sel asam amino dia, sel amino, enzim antibody kita ni semua ada mempunyai reseptor vitamin D. Jadi reseptor vitamin D. Jadi otak kita ni akan mengarahkan reseptor vitamin D tadi di otak akan mengarahkan signal melalui saraf tunjang dan signal-signal semua kepada sel-sel yang mahu dipulihkan itu melalui reseptor vitamin D. Contohnya macam parabola kan, satelit tu dipancarkan daripada bawah ni, daripada bumi dipancarkan ke satelit akan dipancarkan terus kepada tempat yang mana yang ditujukan. Contoh macam rumah kita macam ada astro, so kita dapatlah siaran tu. Begitu lebih kurang dalam badan kita ni. So sistem itu isyarat-isyarat ni adalah hampir kebanyakannya dikawal ataupun dikontrol oleh daripada reseptor vitamin D tadi. Okey, sekarang faham Okey, jadi saya terangkan pula bagaimana pula vitamin D tadi dapat mempertingkatkan imuniti badan kita ni. Macam mana? Okey, saya akan bagi dua contoh. Satu dia adalah enzim. Tahu tak enzim? Dalam badan kita ni enzim semua dalam enzim kita dikawal oleh vitamin D. Okey, saya bagi kalau kita belajar biologi yang pure science lah, dah start belajar tentang enzim. Saya cerita pasal satu enzim adalah enzim amylase. Apa itu enzim amylase? Enzim amylase ni adalah dia boleh memecahkan struktur asas struktur karbohidrat tu kepada struktur yang kecil-kecil. Contohnya seperti karbohidrat. Karbohidrat tu bila kita masukkan tu, so dia ada di mana? Dia ada di air liur, dia ada di pankreas, dia ada di usus kecil kita. So apabila enzim ini, enzim amylase ini dikawal ataupun diseliakan oleh vitamin tadi, oleh reseptor vitamin D, okey, digerakkan oleh jadi dia punya secara metabolisme dia akan menjadi lebih efisien, So gula tadi akan jadi gula ringkas. Bila jadi gula ringkas, so kita punya sel-sel mitokondria dalam badan kita dia akan senanglah dapat ATP ataupun mendapat tenaga daripada itu. Nampak senang Okey, itu satu amylase. Enzim kedua yang saya akan cerita adalah protease. Enzim protease ni adalah memecahkan struktur protein. Apa protein tu? Protein tu adalah daging. Contohnya daging, ikan, lagi telur, apa lagi? Banyak yang kita makan. Collagen semua tu kan. Tu pun salah satu juga tu. Tu adalah protein juga. Tapi bila masuk dalam perut dia pecah-pecah kepada asam amino. Jadi bila asam amino ni terhasil, asam amino ni lah akan jadi blok kecil, akan jadi macam seperti Lego, akan disusun atur akan jadi bahan apa. Jadi organ apa atau tisu apa, itu dah dia asas dia. Okey, jadi protease ni sangat penting dalam badan kita supaya untuk melancarkan proses penghadaman kita tadi ni. Okey, so protease ni tadi ada beberapa pula enzim dia. Yang utama adalah enzim pepsin, Dan yang kedua adalah enzim trypsin dan yang ketiga adalah enzim chymotrypsin. Okey, lipase. Saya cerita pasal enzim lipase. Ini lain pula. Lipase, bukan lipas Lipase. Lipase adalah satu enzim yang boleh pecahkan struktur lemak. Ni masalah ni. Kalau kita makan lemak, makan sup tulang semua tu, semua kan lemak-lemak tu kan. Macam mana kita nak hadamkan dalam perut? So melalui reseptor vitamin D ni lah, daripada vitamin D tadi tu. So vitamin D ni lah yang akan mengkataliskan, akan mempercepatkan metabolisme itu sendiri dan akan seperti pemangkin kepada enzim itu untuk bertindak. Okey, jadi maksudnya lemak tu akan dipecahkan daripada alkohol dan juga kepada asid lemak. Faham jadi maksudnya dia akan lebih melancarkan kita punya badan kita dan juga akan jadi kita ni akan sihatlah. Tak adalah kolesterol tinggi, tak adalah akan jadi masalah-masalah lain kan. Macam blok-blok dalam badan kita ni, bila kolesterol tinggi, ada lemak terkumpul pada saluran darah semua tu kan. Ini sangat bahaya kalau bila benda ni berlaku, jadi akan jadi blok dan boleh jadi stroke.
Okey, laktase. Laktase adalah enzim laktase pula adalah pecahkan suatu gula daripada gula laktosa. Okey, siapa-siapa ada pesakit intoleran laktase ni, intoleran laktos ni atau IBD irritation bowel disease, so perlu ambil enzim ini. Lagi satu yang saya suka bercerita adalah tentang enzim sucrase. Enzim sucrase ni adalah pecahkan sukros kepada sukrosa ataupun blok-blok yang halus tadi tu, rantai yang halus adalah sukrosa dan juga gula fruktosa. So yang ini fruktosa tu adalah sederhana panjang, dia punya karbohidrat dia, dan juga glukosa ada yang pendek-pendek, tu jadi tenaga. Jadi itu kalau siapa-siapa orang senam ni ataupun siapa yang badan-badan nak sihat ya, jadi elok ambil yang sukrosa lah, sukros ya. Okey. Saya telah bercerita tentang enzim-enzim. Saya cerita pula pasal immunity. Immunity badan ni pula ia adalah dipengaruhi juga oleh vitamin D, iaitu dikawal oleh reseptor vitamin D tadi ya. Okey, apa dalam mana?